Assalamualaikum. Hari ni saya nak unboxing CEO 3-in-1 color silver. Okay. Color silver. Okay. So, silver ni sama je dengan yang gold. Cuma bezanya, dia tak ada gula. Okay. So, kalau ada high blood atau diabetes atau ada apa-apa penyakit, lebih better kita ambil yang tak ada gula ni. Lebih untuk lebih berkesan, insyaAllah. Tapi kalau rasa tak boleh nak minum yang pahit, boleh je ambil yang gold, yang ada gula. Sebab yang gula yang kita gunakan pun gula tebu organik. Kita tak guna gula putih. Okay, so sama je dengan yang gold, cuma warna dia ku silver. Halal, made in Malaysia, 20 sachets. Okay. So sambil-sambil tu saya nak cerita pasal healing crisis. So kalau macam kita baru first time minum atau second time minum, kita ada rasa macam jantung kita semakin berdebar ke, atau peluh kita semakin banyak ke, atau kita mengantuk. So apa-apa simptom yang luar biasa yang daripada hari-hari biasa kita, lepas minum CEO coffee ni, seeloknya kita just teruskan minum. Sebab insyaAllah itu ialah healing crisis, atau kata lainnya bahas proses penyembuhan. Jadi sebenarnya badan kita tengah cleansing, tengah mencuci. So kita akan macam experience satu momen yang kurang selesa sekejap untuk buang bahan-bahan benda-benda yang dah terperangkap dalam badan kita selama ni. So just teruskan keep on drinking sampai kita rasa benda-benda tu, simptom-simptom tu hilang. Okay, so kalau perlu, masa tengah mengalami healing crisis tu, contoh kita rasa pening kan? Atau kita rasa peluh kita tadi banyak. So just kalau nak minum lebih daripada satu paket pun boleh. So boleh bancuh dua sachet dalam satu cawan. Untuk bila kita rasa tengah-tengah badan tak sedap tu, cuba kita ambil lebih sikit. Okay, so lepas tu kita tengok macam mana result dia. Sebab coffee ni dia tak ada bahan tambahan sangat. So masa kalau kita perlu, kita boleh ambil lebih. Dia tak ada dosage limit. Okay, so semoga video ni membantu. So kita jumpa lagi dalam next video, insyaAllah. Jom, kopi satu. Assalamualaikum.